Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak? Alhamdulillah, saya harap antum masih lagi dalam keadaan sihat, bersemangat dan terus stay safe, stay at home bersama keluarga. Hari ini, saya, Ustazah Sakinah akan kongsi sedikit mengenai tajuk tolak dalam lingkungan 1000 dan di akhir pembelajaran ini anak-anak mesti ataupun boleh menolak dua nombor dalam lingkungan 1000. Dalam tajuk garis nombor tolak contoh yang pertama kita perlu ingat beberapa perkara. Okey, ustazah akan buat ulangan iaitu dalam satu garis nombor di nombor paling kanan adalah nombor yang mesti paling besar dan nombor paling kiri adalah nombor yang kecil. Kena ingat. Okey. Kita terus pergi ke contoh. Contoh yang pertama ialah 130 tolak dengan 20. Di sini kita dapat nampak garis nombor di mana dia menolak 10, 10. Okey. Dia bergerak 10, 10. Jadi daripada nombor yang paling besar 130, dia bergerak 20 kekiri. So kita kira sama-sama 10 20. Jadi jawapannya berapa? 100 10. Contoh nombor 2 ialah 250 tolak dengan 40. Nombor paling besar ialah 250, nombor yang paling kecil adalah 200. Okey. Di sini juga sama iaitu kita gerak membilang menolak 10 10. Jadi kita kira sehingga 4 kali iaitu bermula dengan 10 20 30 40 40. Jadi kita dah boleh nampak jawapannya adalah 210. Very good. Seterusnya ialah 400 tolak dengan 100. Nombor paling kanan adalah nombor paling besar. Nombor paling kiri adalah nombor paling kecil. Okey, di sini kita dapat lihat dia membilang menurun 100-100. Jadi kita tolak 100 sahaja sekali, okey. Sebab dia membilang 100. So, 100. Jawapannya adalah 3. Terakhir sekali dalam garis nombor 760 tolak dengan 300 Membilang menurun 100, 100 Jadi kita kira sama-sama 100, 200, 300 Jawapannya adalah 460 Simple, senang, yang penting tahu kaedahnya Sekarang kita terus dengan contoh nombor 2 Di sini anak-anak kena -anak tahu bahawa satu papan ini mewakili seratus. Satu tiang ini mewakili sepuluh. Dan satu kub ini mewakili satu. Okey, dalam kaedah ini, objek anak-anak kena tahu bahawa bila kita nak menolak, kita kena buang. So, saya akan tunjukkan satu-satu cara yang uh, kita akan gunakan dalam kaedah ini. Okey, yang pertama 237-16. Kita nak buang bermula dengan nilai tempat puluh. Okey, nilai tempat puluh berapa jumlahnya? Satu. Okey, kita kena buang satu. Okey, untuk sah berapakah jumlahnya? Enam. Kita kena potong enam, lima, enam. Okey, berapakah jawapannya? Kita kena tuliskan baki yang ada lah. Jadi, ada dua papan mewakili dua ratus. Ada dua tiang mewakili dua puluh. Ada satu kiub mewakili satu. Jadi jawapannya adalah dua ratus dua puluh satu. Contoh yang kedua ialah empat ratus lima puluh sembilan tolak empat puluh tiga. Kita kena buang, Okey, Empat puluh tiga kita mula dengan nilai tempat puluh. Puluh dia berapa? Tolak empat. Kita buang empat tiap satu, dua, tiga, empat. Berapa pula nilai sa? Nilai sa dia adalah tiga. Kita buang tiga. Q satu, dua, tiga berapakah baki bagi tolak ha, hasil tolak ini? Okey, ada berapa papan? 1, 2, 3, 4 mewakili 400. Ada berapa tiang yang tinggal? 1. Jadi, 10. Dan berapakah jumlah kub yang tinggal? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Jadi, jawapannya adalah 406. 16 ini menggunakan kaedah objek. Okay, yang seterusnya ialah tolak menggunakan bentuk bentuk lazim. So, dalam bentuk lazim kita kena letakkan nombor itu pada nilai tempat yang betul. Kemudian bila kita letak pada nilai tempat yang betul baru kita boleh membuat operasi tolak. Dan nombor yang besar baru boleh tolak nombor yang kecil. Dalam contoh ini kita dapat lihat 962 tolak dengan 130 kita buat satu-satu daripada rumah sah. Yang pertama, kita kena mula dengan sah. 2 tolak kosong, 2. 6 tolak 3, 3. 9 tolak 1, 8. Sangat senang. Seterusnya, kita pergi ke D. Okey. Masukkan nombor tu dalam nilai tempat yang um, diberikan 110 sah. Okey, kita kena mula menolak dengan um, rumah. Okey, nilai tempat sah. Okey, 8 tolak 6, 2. 4 tolak kosong, 4 tolak 7 tolak 5, 2. Okay. Jadi jawapannya berapa? Pandai. 242. Cara yang paling mudah. Cara yang paling senang.